Okay guys, hari ni saya nak buat unboxing lah guys. Yang ni saya beli barang daripada Lazada dengan Shopee. Jadi tengoklah perbezaan dia, cara bungkusan dia dengan apa penghantaran dia. Ya guys, tapi ada yang baik, ada yang tak baik lah guys. Okay guys, tanpa melengah masa, kita lihat apa yang saya beli ya guys. Okay guys, kita unboxing yang pertama dulu guys. Okay guys, nampak ni. Ini tengok dah tahu yang mana tahu ni guys. Betul tak? Beli dari Shopee guys. Tapi hantar dia guna JNT. Tengok kotak dia kalau macam ni guys. Kalau barang murah pecah dah habis lah guys. Tapi tak apa kan, saya beli ni pun bukan barang pecah ni guys. Tapi JNT ni satu lah. Kadang-kadang okey, kadang-kadang tak. Tapi kita pun tak boleh salahkan dia sebab dia terlalu banyak penghantaran dia. Okay guys, kita lihat pertama. Apa ni guys? Biasalah guys, saya biasa belinya barang keperluan guys. Ada yang tanya asal tak beli kat shopping. Tapi kalau kita beli shopping RM10, ini kita dapat RM5 asal kita tak beli kat online aja guys. Betul tak guys? Okay, yang guys, pertama ni agak malu sikit saya nak tunjukkan. Sebab ni saya beli untuk wife saya. Tapi kotak ni macam ni tak apa guys. Sebab dalam ni dia toilet wanita guys. Saya beli 3 sekali guys. Beli 3 guys. Okay guys, saya buka yang kedua guys. Yang tadi tu JNT ya guys. Dan ni pun JNT guys. Tapi ni terbaik. Kotak dia masih dalam keadaan yang bagus. Ya guys, kotak dia masih bagus lagi. Jadi tadi saya cakap memang ada baik, ada tak baik ya guys. Okay guys, kita buka JNT yang kedua ni. Kita lihat apa dia. Okay guys, barang keperluan juga guys. Mi lah guys, Mi ni sedap guys. Keluaran A1 ya guys. Ni anak saya suka, jadi saya beli 3 je guys. 3 je guys. Okay guys. Okay, tunjuk yang ketiga pula guys. Okay ni guys, ni berat ni guys. Ya, ini juga barang keperluan. Kita lihat ya guys, apa benda dia. Guys. Okay guys. Ni dia. Minyak guys. Minyak masak ya guys. Okay guys. Dia ni dibalut dengan cantik ya guys. Nampak tak? Ni daripada Lazada ya guys. Lazada. Balutan ni sangat cantik guys. Okay guys, saya buka balutan ni. Nanti kita tengok apa dalam dia guys. Guys, inilah minyak ni. Minyak Madura ya guys. Ni ada free satu guys. Ini pun murah guys. Kalau beli kat shopping ke, Tesco ke, kadang-kadang dia orang tak ada jual jenama ni. Tapi jenama ni bagus lah guys. Tengok dia ada free lagi apa, tepung goreng ayam ya guys. Okay guys, tengok. Ini pakai Lazada bungkusan dia cantik, dalam dia pun cantik. Ini saya pun beli 3 guys. Berat dah guys. Okay guys, last sekali ya guys. Last sekali ni. Ini juga barang keperluan daripada Lazada juga. Tengok bungkusan dia guys. Cantik ya guys. Tak ada tanda lagi apa, benda murah pecah guys. Okay guys, kita lihat apa dalamnya. Okay guys, restring guys. Masuk muka, bukan untuk promo untuk mulut bau ni guys. Macam pencuci mulut lah guys. Nampak ni guys. Ini pun murah guys. Saya beli dalam RM26 je 2 botol guys. Kalau shopping rasa dalam RM35 macam tu guys. Nampak perbezaan dia. Mahal guys kalau shopping. Beza RM10 tu. Okay, ini saya pun beli 3.
satu yang kecil dah ni untuk genapkan shipping dia. Okay, apa-apa pun terbaik guys. Beli online, save masa, save duit, dan tentunya dan senang guys. Okay guys, kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih guys kerana menontonnya guys. Ni nak cepat guys sebab anak nak sekolah online guys. Okay guys, kita jumpa lagi guys.